Kalau anak-anak perempuan, biasanya kita akan letak 10K. Oi. Semua rezeki ni semua datang daripada Allah. Bukan daripada I pun. Aku baru je beranak. 2 hari lepas. Lepas tu? Lepas tu dah ada order lagi, kau tahu tak? Tipu! Ustaz tipu! I tak nak! I nak break! Break! Kita break! Kau dah break! Aku dah bebas! Ya, kau dah bebas! Macam mana perasaan kau? Tak tahu nak cakap apa. Yeay! Ha? Boleh apa?